Di Kuantan, dua buruh binaan warga Myanmar dihadapkan ke Mahkamah Majistret Kuantan atas pertuduhan membunuh rakan sekerja mereka Oktober lalu. Tertuduh Hamid Hussein Muhammad Hussein, 31 tahun dan Muhammad Karim Hussein, 25 tahun mengangguk faham terhadap pertuduhan yang dibacakan di hadapan Majistret Nordiana Abdul Aziz. Mengikut kertas pertuduhan, tertuduh didakwa dengan niat secara bersama membunuh rakan senegara Abdul Kadir, 40 tahun. Di kawasan Tali Air, Kampung Padang Lalang, Cerating, Kuantan. Dalam kejadian itu, tertuduh didakwa menjerut mangsa menggunakan baju lengan panjang milik mangsa antara jam 7 hingga 8 malam 30 Oktober lalu. Tiada jaminan dibenarkan terhadap kedua-dua tertuduh dan Majistret menetapkan 13 Februari tahun depan sebagai tarikh sebutan semula kes sementara menunggu laporan berdasiasat dijalankan.